Hai, nama saya Amalina binti Muhammad Daud. Saya merupakan founder kepada Tony Golden Bidayut yang menjadikan makanan bayi sihat daripada umur 6 bulan sampai 5 tahun. Hari ini saya nak sharekan resepi yang mudah, simple dan berkhasiat untuk mak-mak cuba dekat rumah. Jangan lupa tahu subscribe channel Tony Bird, Baby Food dan tekan butang loceng. Macam mana resipi tadi? Best kan? Jangan lupa tahu subscribe YouTube channel Codible Baby Food. Untuk mendapatkan info pemakanan dan parenting, boleh subscribe Telegram Codible 6 bulan. Jangan lupa follow Facebook Codible dan IG Codible HQ. Jumpa lagi next video. Bye!